Sejajar aspirasi Malaysia bergelar Hub Halal Dunia, nilai ekspor produk industri halal negara mencecah RM33 bilion pada tahun lepas dan diunjur terus meningkat sebanyak 5% tahun ini. Walaupun isu pencemaran DNA tidak melumpuhkan imej negara, namun ia perlu diatasi dengan holistik dan segera. Malah masyarakat berbilang kaum negara juga wajar diberi pendedahan berkenaan sektor makanan halal agar mampu mendukung imej peneraju halal dunia. Sejak ditubuhkan pada 2010 sebagai pusat kecemerlangan dalam Universiti Sains Islam Malaysia, Institut Penyelidikan dan Pengurusan Halal IHRAM merupakan makmal analisis bioteknologi makanan yang menjamin kualiti penjanaan ilmu, penyelidikan serta pengkomersialan produk makanan halal. Menurut pengarahnya Dr. Alina Abdul Rahim, kredibiliti dan kepakaran yang dimiliki negara dalam soal jaminan kualiti halal tidak wajar dicalar kerana masyarakat dunia sentiasa menilai kredibiliti negara sejajar imej yang didukung, iaitu Hub Halal Dunia. Kredibilitinya tidak wajar dipertikaikan kerana kita ada kepakaran. Isunya adalah apabila berlaku spekulasi, negara ataupun masyarakat dunia luar sedang fokus pada Malaysia. Benarkah Malaysia ini mampu menyelahkan kewibawaannya selaku halal champion dunia? Ataupun adakah kita ni terperangkap dalam vicious cycle? Antara langkah penyelesaian yang dirintis IHRAM adalah memberi tumpuan kepada kerjasama erat antara para sarjana sains dan alim ulama agar isu pencemaran atau kelalaian dalam pelaksanaan prosedur standar operasi tidak berulang. Malah dalam konteks masyarakat satu Malaysia, signifikan bagi rakyat diberi pendedahan menyeluruh berkenaan industri makanan halal agar integritinya dapat terus dilonjak. Sudah tiba masanya bahawa agama dan sains tidak wajar dipisahkan. Integriti tidak mengenal bangsa atau agama, dan saya nampak ini amat sesuai dalam konteks One Malaysia. IHRAM banyak membantu dalam memberikan pengetahuan kesedaran melalui latihan-latihan yang dijalankan di kalangan masyarakat di Malaysia. IHRAM bukan sahaja berperanan sebagai makmal analisis bioteknologi makanan, malah menjadi pemangkin kepada institusi ilmu yang menyebar luas kepentingan makanan halal kepada masyarakat berbilang kaum Malaysia. Laporan Malaysia, Negeri Nagan dan Jurukamera Al-Zubair untuk Berita TVRTN.